Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Menteri Kewangan. Menteri Kewangan kedua yang dilantik sebagai senator, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan. Timbalan Menteri Kewangan yang sebelumnya Timbalan Menteri Pendidikan, Lim Hui Ying. Timbalan Perdana Menteri menangkap Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, dan dipertanggungjawab juga dalam urusan NADMA. Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Hajah Rubiah binti Wang. Timbalan Perdana Menteri II dan Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam, Datuk Seri Haji Fadilah bin Haji Yusof, yang juga dipertanggungjawabkan dalam urusan Sabah dan Sarawak. Justru kerana kita menjadikan urusan semua negeri termasuk Sabah dan Sarawak sebagai urusan Jemaah Menteri secara langsung, dan pertanggungjawaban saya dan juga Timbalan Perdana Menteri Fadilah, maka tidak diadakan Menteri Urusan Sabah dan Sarawak. Ini akan diuruskan sendiri oleh TPM 2. Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam, Haji Akmal Nasrullah bin Muhammad Nasir. Menteri Pengangkutan, Luk Siu Fuk. Timbalan Menteri Pengangkutan, Datuk Haji Hasbi bin Haji Habibullah. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Seri Haji Muhammad bin Sabu. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Arthur Joseph Kuru. Menteri Ekonomi, Saudara Muhammad Rafizi bin Ramli. Timbalan Menteri Ekonomi, Datuk Hajah Hanifah Hajar Taib. Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan, Saudara Nga Kor Meng. Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan, Datuk Aiman Athirah binti Sabu. Menteri Luar Negeri, Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Hassan. Timbalan Menteri Luar Negeri, Datuk Muhammad bin Al-Amin. Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi. Timbalan Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Haji Ahmad bin Haji Maslan. Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution bin Ismail. Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Dr. Syamsul Anwar bin Haji Nasrah. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, Tengku Datuk Seri Utama Zafrul bin Tengku Abdul Aziz. Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, Liu Chin Tong. Menteri Pertahanan, Datuk Seri Muhammad Khalid bin Nordin. Timbalan Menteri Pertahanan, Saudara Adli bin Zahari. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Saudara Chang Li Kang. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Haji Muhammad Yusof bin Afdal. Menteri Pembangunan, Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Hajah Nancy binti Syukri.
Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Dr. Nuraini Binti Ahmad. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Said. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, M. Kulasegaran anak lelaki V. Murugesen. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Ini kementerian baru pecahan dari NRECC. Saudara Nik Nazmi bin Nik Ahmad. Timbalan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam, Datuk Seri Huang Tiong Si. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Datuk Iwon Benedict. Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Datuk Ramanan Ramakrishnan. Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Seri Diraja Dr. Zamri bin Abdul Kadir. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Mustafa alias Muhammad Yunus Satmud. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Seri Tiong King Sing. Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Khairul Firdaus bin Akbar Khan. Menteri Komunikasi, Saudara Ahmad Fahmi bin Muhammad Fadil. Timbalan Menteri Komunikasi, Teo Ni Ching. Ini juga kementerian baru pecahan daripada Kementerian Komunikasi dan Digital. Menteri Pendidikan, Fadlina binti Siddiq. Timbalan Menteri Pendidikan, Saudara Wong Kah Wah. Menteri Perpaduan, Datuk Aaron Ago Anak Dagang. Timbalan Menteri Perpaduan, Saraswati Anak Perempuan Kandasami. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Setia Dr. Haji Muhammad Naim bin Haji Mukhtar. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Profesor Dr. Zulkifli bin Hassan. Menteri Belia dan Sukan, Hana Yu Siu Huan. Timbalan Menteri Belia dan Sukan, Adam Adli bin Abdul Halim. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Dr. Zaleha binti Mustafa. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Datuk Armizan bin Muhammad Ali. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Hajah Fuziah binti Saleh. Menteri Perladangan dan Komoditi, Datuk Seri Johari Abdul Ghani. Timbalan Menteri Perladangan dan Komoditi, Datuk Chan Fung Hin. Menteri Kesihatan, Datuk Seri Dr. Haji Zulkifli Ahmad. Timbalan Menteri Kesihatan, Datuk Lokanisman bin Awang Sauni. Menteri Digital, Gobind Singh Dio. Timbalan Menteri Digital, Datuk Ugak Anak Kumbung. Menteri Sumber Manusia, Saudara Steven Sim Chi Kiong. Timbalan Menteri Sumber Manusia,
Datuk Seri Abdul Rahman bin Haji Muhammad. Terima kasih.